terlalu banyak benda yang kita tak boleh spoiler. So, kalau korang looking forward to this, especially since filem ni akan keluar 2 hari sebelum cuti sekolah, do pre-book your tickets. Jangan nanti on day one of release, tiket dah sold out, anak-anak tak dapat tengok. So, untuk kebenaran, kita kena tengok on day one. Korang kena tunggu sampai penghujung credit scene sebab ada the mid credit scene, dan mid credit scene tu memang sangat boom. Hai, saya Ning Nazri Iskandar, pengasas Buzzpop.tv. Hai, nama saya Zafran daripada Zaflog by Pure Pixels. Kita baru sahaja lepas menonton filem Boba Boy di gala premier filem Boba Boy Movie 2. Honestly, okay, aku jujur dengan korang, reaction aku yang sebelum-sebelum ni dekat Zaflog adalah the pure reaction of someone yang tak menonton langsung Boba Boy series ataupun filem yang pertama. Okay? So memang aku has zero knowledge about Boba Boy. Dan petang tadi sebelum aku pergi masuk malam gala premier ni, aku tengok Boba Boy the movie yang pertama. So aku dah tahulah sedikit sebanyak tentang Boba Boy ni kan. Pengalaman saya dengan IP ataupun franchise Boba Boy ni ialah kosong. Going into this film, saya tak pernah tengok satu episod Boba Boy pun. Saya tak pernah tonton filem pertama dia. Boba Boy Galaxy, satu episod pun saya tak pernah tengok. Because saya nak tengok sama ada filem ni is accessible kepada seseorang, you know, satu random person of the street. Ataupun sebenarnya saya malas nak buat homework. Say, aku sebenarnya ada masalah sikit tau nak buat review ni sebab kita orang diberitahu kita orang hanya boleh sentuh 40 minit yang terawal sahaja. Agak susah sebenarnya sebab apa yang you guys tonton dekat dalam trailer tu hanyalah dalam separuh daripada 40 minit pertama tu. Dan tak ada sentuh langsung after 40 minit. Aku dapat rasakan aku nak review filem ni macam nak review filem Endgame tau. Macam kau tengok trailer tu sikit je sebenarnya. Memang obviously benda tu memang tak ada dalam trailer dan aku macam wow, I did not expect that to be in this film. Macam wow, okay, gempak gila siap. I was quite impressed by this film sebab aku dapat rasakan kalau aku tak tonton yang pertama pun, I would love this movie sebab dia tak memfokuskan story-story yang berada di dalam siri. Tak adalah banyak benda tu adalah minor. Kau takkan lost kat dalam tu. So, it's a thumbs up untuk that factor. Dia punya composer memang tip-top. Aku sangat suka dia punya soundtrack untuk filem ni. Selain daripada tu, aku suka character. Now I know why people love Papa Zola. Characterization setiap character tu sangat ada. Each and every one dalam poster ni memang impactful. Ada setiap wow factor dia orang yang membuatkan kau boleh ingat, oh, ini adalah Gopal. Oh, ini adalah Papa Zula. Aku yang tak ingat nama diorang pun aku boleh ingat nama diorang. I'm glad to say, tanpa spoilers, yang even tak tengok any episode Boba Boy, saya still enjoy film ni. I have to say, the first 5 to 10 minutes of the film is good enough untuk explain each character dalam team Boba Boy, apa itu Top Pops, apa kuasa setiap orang, and like the power dynamics, and you know how Papa Zola is super funny, you know, dan Gopal sentiasa fikir dengan perut dia, you know, so yeah, it was engaging enough to the point that by the end of the movie, I really enjoyed the film and I can't wait to pergi tonton semua episode Boba Boy lepas ni. Aku suka yang dunia animasi Malaysia sekarang dah naik to the level yang it's slick. Like midway tengah menonton tu, saya feel macam aku tengok filem MCU ke ni, aku tengok, you know, Avengers ke ni. Dia punya cara, dia punya stakes and dia punya escalation of threat from act 1 to act 2 to act 3 is so smooth yang saya respect Animonster. But it's good that Malaysian animation is up now to the point yang macam level international. Ini adalah filem Animonster pertama yang akan dibuka di 500 pawagam at the same time dalam 5 negara dalam Southeast Asia ni. So it's next level for them and I wish them all the best. I think filem ni memang perfect untuk orang yang fanat, yang memang peminat tegar, yang follow setiap episod, dan even for somebody as new to the franchise like me.
The comedy is awesome. I have to say, dia punya wordplay dan puns dia memang perfect. Especially, yeah, banyak gila puns. Especially like, you know, bila parents terpaksa bawa untuk anak-anak tengok filem animasi, you know, that's kita terpaksa di situ, you know. Tapi I feel like Animonsta talked about this and make sure yang ada jokes untuk parents, ada juga jokes untuk kanak-kanak. So I really enjoy myself and then yeah, I look forward to checking out more. Mungkin aku rasa pada pertengahan filem tu ada sedikit sebab daripada mula kau dah starting arc dia sangat tinggi tau. Was above the expectation that I was given from the trailer, tapi pada pertengahan tu agak pada paras yang sederhana. Dan penghujung dia memang tip top. It's a great ending. Rating I would say it's a 4.2 over 5. It's close to like 4.5 over 5. Yeah, I really enjoy myself. Overall, macam biasa kalau aku dah cakap macam ni, kau dah tahu dah rating dia apa. 5/5 bintang, Infinity Stars untuk filem Bobo Boy the Movie 2.